Food is coming, guys. Macam ambil hantaran kahwin. Oh my god, ada pada ikut. Aku suka kok. Dia jatuh happy face. Eh, guys, wow. Macam ada jamuan makan kat rumah kita. Tak apa dah, dah dapat ikut besar dah gila. Aisyah suka ikut. Tak apa. Kita akan mengimbau kenangan lama. Tapi, you're lying. It's different. You rakam kan? It's not like last year. New year, new food. Aduh, Nami. Sana Nami? Hey, Nami. Dah ke belum? Custom tengah check kejap. Terkemuk-kemuk tau hidung dia bau. Dah lah tu, dia ulang. Nami dah ke belum? Okey dah. Dah. Oh, belum, belakang belum. Tapi dia takkan makan, dia bau je. Dia bagus ni. So, hi guys. Hari ni kat depan kita orang ni, ada menu baru daripada Mary Brown's. Which is... Extra on. Tapi saya cakap dia bukan baru. Tahun lepas dah ada. Dia keluarkan semula tapi extra apa pun. Extra padu lah. Lagi best lah. Dia macam dia ada memperbaharui menu dia. Yes. Kalau korang nak tahu, Mary Brown ni adalah first video yang Musin buat masa dia buat mukbang. Dalam kereta. First video you adalah video makan Mary Brown. Lepas tu extra on. Yang ini. Oh memang my macam God. Musim-musim ni you start YouTube. Mengimbau kenangan lalu. So dia comeback lah. Macam korang semua tahu, sekarang ni tengah festive Chinese New Year. So semua brand pun tengah keluarkan Chinese New Year punya version lah. So Mary Brown pun keluarkan dia orang punya extra on. Tapi apa yang lain dengan tahun-tahun lepas sebelum ni punya burger dia, untuk yang kali ni dia ada tabur chili flakes. And then dalam dia, dalam burger dia ada extra salted egg sauce. Apa? Kau tengok extra sauce dia bagi banyak mana? 8. Sebab ni untuk big bucket kalau you nak buat party-party festival dengan saudara mara. Yeah. So yang ada kat depan kita orang ni adalah extra on big box dengan extra on family meals. Dalam ni ada 8 ketul ayam kalau tak silap. Lepas tu dalam ni ada macam-macam, ada burger, ada ayam, ada ini, ada itu, nanti kita buka. So ni dia punya burger. Oh, betul lah ada chili flakes kat atas. Memanglah betul, tak kena tu kan. Oh, yang tu ada salted. Ui, meriah weh. Dia punya bun tu nampak sedap gila. 1, 2, 3. Tak apa, lagu yang letak sendiri. Okay. Mary Brown crispy chicken, guys. Mashed potato. Nanti bila baby dah lahir, baby kita yang makan ni. So ni dia punya salted egg sauce. Kalau korang nak tahu, benda ni dah launch 18 hari bulan dah. Kita macam terlambat few days. Satu hari lah, hari ni 19. Ya, selalu tu macam kita hari tu juga kita buat. Okay. So dia 18 hari bulan. So korang dah boleh dapatkan dah dekat mana-mana Mary Brown berdekatan dengan korang. Kita nak rasa dia punya burger dulu ke ayam dulu? Ayam. Dah, okay. Okay, you choose one. Pusing, tutup mata. Tak nak lah macam tu. Yang memilih sangat. Okay. Ni ayam crispy chicken Mary Brown. Tapi yang buat dia specialnya sebab dia cicah dengan sauce. Yeah, dipping ni, sauce. Dipping sauce. So ni one for you. Share lah. And one for me. Share. Aisyah ni pelik-pelik lah. Baby ni kan extra macam sharing. Ya tak payah share. Kita ada 9. Nak share buat apa? Setiap video saya cakap. Jadi video ni saya kena cakap juga. Dah tahu ke apa nak cakap? Dengar tak dia punya crunchiness tu? Mary Brown is the largest homegrown halal Yang sentiasa. Dia sentiasa keluarkan produk baru. Setakat ni Musin tak pernah tertinggal lagi review produk Mary Brown. Sebab dia memang suka Mary Brown. Bismillahirrahmanirrahim. Makan eh? Makan. Wow. Tak tahu. Sedap. I love it. Dia punya salted egg sauce ni ada rasa masin-masin pedas. Manis? Pernah dia? And manis. Dia memang kena raya cina salted egg. Kan sebab salted egg dia macam warna golden. I don't know. Ada kawan-kawan Chinese, kenapa kalau raya cina mesti salted egg? Comment down below. Ada kan memang tu tradisi macam kita ketupat yang lemang kan? Sedap lah korang. Sedap, serius sedap. Dia punya sauce ni macam, honestly Mohsin kan tak suka sangat salted egg kan? Tapi yang ni macam boleh makan. Salted egg dia sedap. Salted egg dia tak macam hardcore. Sedap betul lah. Aku memang suka. Kalau Aisyah suka maksudnya betul-betul sedap lah. Sebab sekarang dia tengah pregnant. Nasi kandar sedap tu pun saya tak makan. Memang saya nak try lah. Harga dia berapa? Harga dia okey. Untuk extra on big box ni
Ni family meal. Untuk extra ong family meal ni harga dia bermula RM80 sahaja. Dan harga untuk extra ong big box ni pula bermula dari RM25.80 kalau tak silap. So kalau korang makan seorang, beli yang big box. Kalau korang makan ramai-ramai satu family, korang makan ni. Sebab dalam ni ada 8 ketul. 8 ketul tau. Banyak. Besar-besar pula tu. Dia punya ayam. Saya macam confused nak cicah sos cili ke sos tek. So saya suka sos cili tapi sos tek dia dah cukup rasa. Sedap. Sedap. Saya tak perlukan sos cili, saya tak perlukan cheese. Yang mana yang ada Mary Brown dekat area rumah korang, you guys should try. Sebab benda ni seasonal tau. Benda ni seasonal. Nanti dia habis Raya Cina, habis kau menyesal. Alah, public holiday ni kan family balik ramai-ramai. Gather-gather tu belilah. Dan sebab hari ni kita tak perlu review banyak ya. Dia punya burger dengan dia punya ayam yang special kali ni. Aisyah dah habis lah seketul ayam. Mungkin tak habis. Doktor dah nak cakap, nak makan. Sebab dia sedap. Lepas tu pekena dengan Coke. Atau ke satu? Kenapa Chinese New Year orang minum Coke? You tak tengok ke yang video viral kat Pasaraya tu yang diorang semua berebut beli air Coke? Oh ya? Sampai owner Pasaraya tu kena saman. Lah kenapa dia kena saman? Sebab pelanggan dia tak jaga SOP. Tak nafikan dia punya salted egg ni sedap. So orang yang bukan saja orang yang suka salted egg akan suka benda ni. Orang yang tak suka macam Musin pun boleh makan dia punya salted egg. So jangan risau. Now kita nak rasa dia punya extra ong burger. Burger dia yang special eh. Dekat bun ada chili flakes sprinkles. Dekat dalam dia ada extra sauce. Lepas tu, oh korang jangan lupa kalau korang beli yang mana-mana set pun lah. Kalau korang rasa macam, oh aku nak dia punya sauce lebih, aku nak dia punya salted egg sauce lebih, boleh add on. Korang boleh add on, jangan risau. So kita ketepikan barang-barang lain. Salted egg burger. Dalam banyak-banyak fast food. Betul. Bun ni nampak macam paling sebab sedap. Sebab dia tambah chili flakes. Lembut betul. Baby, combination chili flakes dia dengan salted egg perfect. Tak payah sama sauce chili dah. Memang dah ada spice daripada chili flakes. Ada spicy-spicy tu. Lambat sikit rasa. Sebab dia dah letak chili flakes kat atasnya. Tu dah ada spicy. Lepas tu kena pula dengan dia punya salted egg yang masam-masam manis tu. Kena ada dipping ni. Nak dip. Itulah, I pun rasa nak lebih lah. Extra on. Dia punya sauce cik ada daun kari guys. Kan? Ni daun kari kan? You boleh makan tak? Bersus. Dalam kabut betul. Bersus. Tapi you look berselera kan? Ya, so delicious. Cuma asal ada difficulty nak makan ayam ni sebab saya pakai braces. This is amazing. Oh, pedat. I ingat, spicy. I ingat kan dia punya chili flakes. Chili flakes sprinkles kat atas ni macam just for deco. Tengok, memang pedat. Memang ada rasa eh. Yang tahun lepas ni korang dah melepas. So, korang try yang tahun ni punya. Woi. Chili flakes dia menyengat. Oh, pedas. Apa lagi ya yang ada dalam ni? Ayam lagi dua ketul. Kita ada fries. And kita ada mashed potato. Mashed potato. Rasa biasa je, tak ada pun salted egg sprinkle ke tapi apa. Tapi boleh dip. Tapi boleh dip. Dia punya dipping sauce ni pandai lah. Dia buat ni sesuai dengan apa-apa pun. Okay. Nak sos dengan dia, nak cecah dengan dia punya fries pun boleh. Sedap, aku suka. Walaupun kat depan kita orang ni ada 2 set sahaja, dia orang ada banyak lagi set tau. Ada extra ong chicken single, ada extra ong chicken combo, ada extra ong chicken burger set, ada extra ong big box, ada extra ong family meal. Harga bermula daripada RM12.70 sahaja. Speciality dia untuk kali ni, dia punya extra ong sauce dia actually. Dengan dia punya extra ong burger. So Aisyah dah second round ayam. Aku pun tak faham kenapa dia makan banyak sangat hari ni. Sedap. Maksudnya Maya tak ada. Maya kat atas. Kalau Maya ada mesti dia nak ayam. Okay guys, so Aisyah nak tuang dia punya sos. Pekat guys. Yang bukan dah deep ni, dah jadi soup. Okay guys, so kita orang pun tak nak panjang-panjangkan lagi video ni sebab kita orang nak bagi family meal ni dekat family kita orang. Kalau korang nak try, kalau korang teringin tu, ya Allah teringin ni tengok salted egg dia meleleleleh. Korang pergi lah pergi dekat Mary Brown dekat atas. Okay, so tu je review Mary Brown extra on menu untuk tahun ni. Sangat mengimbau kenangan lalu. Betul. Sebab first benda ni first video yang I buat dulu.
Yang meletup dan yang makan. So thank you so much for watching. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Yes. So apa-apa detail tentang Mary Brown's punya menu ni, aku akan letak dekat description. Go check it out guys. See you guys in the next one. Bye. Oi. Sambung mukbang seorang-seorang ah. Okey, dah kemas ni sambung. Yeah. Love it how you love me electric like it